Hai. Selamat datang ke Meletup. Terima kasih datang Meletup. Sama-sama. Sihat? Sihat. Alhamdulillah. Cara-cara Johari List Ajuj macam mana? Game tu je? Makan ke, minum, tidur? Games, main dengan anak-anak. Apa game apa? PlayStation. Oh, PlayStation. Tiga perkara yang orang tak tahu tentang Johan. Sewa kereta laju. Sewa motor pun laju. Suka bersukan. Terima kasih kepada semua peminat yang mengundi dan menyokong saya yang tidak putus-putus, yang tidak berhenti mendoakan kejayaan saya. Terima kasih banyak-banyak kerana anda ialah peminat saya dan penyokong saya, dan anda lah trofi saya sebenar dalam karier saya sebenarnya. Terima kasih semua.